Kenapa wajib pakai lin? Kita try lah, kita try. Adakah adakah lin boleh digunakan? Kita try. Kita eksperimen, kita try lah. Kita try. Weh, boleh dong. Oh my god. Serius lah, easy boy. Easy. Easy lah macam ni doh. Bapak lah. Let's go. Lean for the win. Easy boy. Easy boy. Mesti tak boleh. Lazy boy. Easy. Holy shit, easy doh. Apa easy gila lah. Lai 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 lai. Jumpa Lin auto chatter di Kerezo. Yeah, boy. Dia still altered. Aku rasa dia masih lagi altered. Woi, memang doh. Wajib Lin. Lin wajib. Lin wajib untuk digunakan. Tanam. Let's go boy. Come on. At least dapat guna sikit jadi lah. Kau tak tahu ke? Rasa aku ni dah stand down. Aku rasa aku dah bagi tahu dah.